Pagi ini kita ambil peluang dalam sidang akhbar ini juga untuk mengumumkan ya kemasukan ke dalam Parti Keadilan Rakyat sebagai ahli seorang tokoh masyarakat India ya, masyarakat Tamil, saudara Ponmugam Ponnan yang duduk di sebelah kiri saya. Saya akan ambil beberapa minit untuk memperkenalkan beliau dan lepas itu kita akan ada upacara ataupun menyampaikan ya, borang keahlian saudara Ponmugam bersama juga dengan borang-borang untuk ranting baru yang dia telah tubuhkan di di cabang Seputik di wilayah persekutuan ya. Inilah penyokong beliau yang beliau akan membawa bersama dengan beliau ke dalam Parti Keadilan. Saudara Ponmugam lebih dikenali di masyarakat Tamil ya, sebagai seorang penulis yang telah bermula karier beliau sebagai penterjemah dengan surat khabar, yang juga telah menjadi seorang wartawan, seorang sub-editor dan seterusnya juga menjadi pengamal undang-undang, practicing lawyer sampai sekarang, dan juga telah menjadi penulis buku-buku, dua buku ya. Jadi beliau bermula pendidikan Tamil dia di Kluang Johor dan lepas itu telah bekerja dengan Tamil Nation beberapa tahun sebagai penterjemah dan juga wartawan dan sub-editor, dan juga dari tahun 1970 untuk beberapa tahun telah sertai Badan Perancangan Keluarga, the Family Planning Board, board sebagai pembantu pegawai maklumat dan berkhidmat di Kementerian Penerangan sebagai editor penerbitan bulanan bahasa Tamil selama 6 tahun dan Udayam. Dia juga beritahu dalam biodata dia beliau ada kala dia dipenjarakan kerana membuat laporan berkenaan darurat di Kuala Lumpur, tapi kita tunggu penjelasan lebih lanjut daripada beliau ya. Itu adalah satu kejadian yang agak menarik. Pada tahun 76 beliau telah pergi ke England untuk menyambung pengajian dalam undang-undang, dapat ijazah undang-undang dan jadi ahli Grace Inn. Pada tahun 83 beliau pulang ke tanah air dan bekerja sebagai seorang peguam sampai sekarang. Beliau telah berumah tangga dan ada dua cahaya mata, dan di masyarakat India beliau dikenali untuk penulisan beliau. Dua buku diterbitkan oleh beliau. Satu adalah dalam bahasa Tamil. Kedua-dua adalah bahasa Tamil ya. Yang pertama itu Kalaminge, Ganiminge. Dan dia akan terangkan sedikit sebanyak tentang buku itu. Yang pertama, yang kedua tajuknya dalam bahasa Inggeris adalah The Disillusioned Tamil in Malaysian Politics. Dan buku itu saya difahamkan telah diterjemahkan kepada asalnya buku bahasa Tamil dan bahasa Inggeris dan juga bahasa Cina. Ya. Jadi adalah jelas daripada latar belakang dia seorang tokoh masyarakat yang cukup berwibawa yang akan membawa pengalaman beliau sebagai penulis, wartawan dan sebagainya dia dan satu pemerhati politik lah, ya. Dan sekarang beliau telah mengambil keputusan untuk bersama dengan Parti Keadilan dan pagi ini dia hadir untuk menyampaikan borang keahlian kepada Timbalan Presiden Saudara Azmin Ali dan juga memberi kenyataan yang ringkas. I can do the English version as well. This is a small statement by me why I chose to join the Keadilan Rakyat. Our country is at the crossroads. Never in the political history of this country has the opposition forged strong alliance and poised to take over central government through democratic process. The independence we have been enjoying over 53 years have failed to produce a balanced Malaysian society under
uninterrupted by the national rule. This is largely due to the misguided policy of its leaders. Grievances stem from allegations that certain races have been neglected and sidelined politically, economically, educationally, and culturally, never been adequately addressed. Denial of equal job opportunities was allowed to prolong. In fact, the Barisan government policy has been one which encouraged such unethical practices. The Tamil-speaking community has long been fighting to find a dignified place in the fabric of Malaysian society under the Barisan government. This struggle was not recognized by the Barisan government. Parti Keadllan Rakyat was founded on the principle that all citizens of this country are equal and should be treated with such dignity and be given equal opportunity in job, business and education. I believe that the Tamil language, Tamil schools and Tamil culture, together with Malay, Chinese, Kadazan and other languages and cultures, will grow and be respected by leaders of Keadllan. In this context, I would strive hard for the Tamil-speaking community to feel proud under forthcoming Pakatan government. I joined Keadllan with the conviction that together with other leaders in the party and its enlightened members, I may be able to work for the betterment of all Rakyat, able to foster better understanding among various races of this country and create an environment where peace, prosperity and mutual respect would prevail.